Tahun demi tahun berlalu dan aku, Putri Mayansari, tetap setia mengganggu pantai ini. Setiap riak gelombang yang kucipta adalah luahan amarah dan kesedihanku yang tidak akan pernah surut. Sehinggalah suatu hari seorang pemuda muncul. Dia bukan seperti yang lain. Namanya Jebat Mikail, seorang utusan San Ulama Sakti, dihantar kononnya untuk menundukkanku. Aku mencoba dengan segala daya, segala sihir dan kekuatan yang tersisa. Namun dia berbeza. Dia berhasil menumpaskanku, bukan dengan paksaan, tetapi dengan ketenangan yang tak pernah aku temui. Dia tidak membenciku, malah ada sinar kasih di matanya. Hari demi hari, dia datang menemuiku di pesisiran ini, bukan untuk memerangi, tetapi untuk mengajarku tentang sesuatu yang disebut Islam. Dia berbicara tentang Tuhan yang Esa, tentang keampunan, tentang kedamaian yang melampaui segala duniaku yang musnah. Kata-katanya lembut, tingkah lakunya yang penuh hikmah, sungguh meluluhkan hatiku yang beku. Aku mula mengenal Tuhan yang Esa. Aku mula mengenal ketenangan. Sebuah perasaan yang sudah lama aku lupakan. Ajaran-ajaran Jebat adalah air penawar bagi jiwaku yang dahaga. Tanpa sadar, hatiku yang kelam ini terpaut pada akhlak mulia dan kebaikan budinya. Aku merasakan benih cinta mula bersemi, sebuah harapan baru dalam kesepianku yang abadi. Namun, takdir sekali lagi mempermainkanku. Saat ku rasakan ada ruang untuk kebahagiaan, dia menolak perasaanku dengan lembut. Kerana dunia kami berbeza, terhijab oleh takdir dan alam yang memisahkan. Dia berpesan, hanya cinta Allah yang tiada batasan dan sempadan. Belajar cinta Allah sepenuh hati, maka seluruh alam akan datang padamu, sujud menyerahkan cinta padamu. Sedari kecil, hidupku diabdikan untuk menuntut ilmu di bawah naungan Wali Putih, guru dan juga bapa angkatku. Ajarannya bukan hanya ilmu duniawi, tetapi segala yang mendekatkan pada ilahi, menyucikan jiwa dan rohani. Aku, Jebat Mikail. Setiap hari ilmuku semakin ampuh. Tanganku cekap berseni, alunkan tari panglima. Kuasaku tumbuh bukan untuk angkuh diri, tetapi untuk taat pada perintah Allah Rabbul Jalil. Bibiku tidak pernah berhenti daripada berzikir. Lidah sentiasa basah, mencari kekuatan daripadanya. Zikir itu penawar hati, penunjuk jalan, penguat jiwa dalam setiap langkahku. Zikir itulah yang menjadi sumber kekuatanku, menenangkan jiwaku dan menjadikanku seorang yang sabar dan penyantun. Sehinggalah suatu hari, ketenangan itu terganggu. Kabar angin tentang seorang penunggu laut yang sering membuat onar, mengganggu manusia di pesisir pantai sampai ke telinga Wali Putih. Penunggu laut itu tidak lain dan tidak bukan adalah Putri Mayansari. Wali Putih mengarahkan aku untuk membenteras putri itu. Ini bukan sekadar pertarungan, tetapi sebagai pemisah di antara yang hak dan batil, untuk membawa cahaya kebenaran kepada jiwa yang sesat. Akhirnya kakiku menjejak pasir pantai yang dibayangi legenda. Di sana, di celah ombak yang mengganas, kulihat dia, Putri Mayansari, yang kisahnya telah lama sampai ke telingaku. Bukanlah kekerasan yang kubawa, tetapi cahaya kebenaran. Ku beranikan diri tanpa getar, kerana tugasku lebih mulia dari sekadar bertarung. Kulihat cahaya iman menyinar di wajahnya. Dia mula mengenal Allah, Tuhan sekalian alam. Hatiku bersyukur, tidak terhingga kerana perubahannya. Namun, di sebalik rasa syukur itu, hati insan ini tidak dapat menipu. Keindahan akhlaknya, ketulusan jiwanya yang kini suci, mula menambah rasa. Ya, hatiku juga mula terpaut. Hati ini terpaut pada kesucian yang kulihat padanya. Namun batasan takdir terbentang luas, sebuah hijab yang memisahkan dunia kami. Bagaimana mungkin dua dunia bersatu? Satu dari alam fana, satu lagi dari alam gaib yang terpenjara di sini. Cintaku kepadanya adalah kerana Allah, namun ia tidak boleh melampaui batasan syariat dan realiti.
Aku terpaksa menolaknya, bukan kerana tidak cinta, tetapi kerana cinta yang lebih besar pada suruhan ilahi. Duniaku dan dunianya berhijab, ini takdir yang harus kami terima. Putri Mayasari, cintailah Allah sepenuh hatimu. Nescaya seluruh dunia dan isinya akan datang bersujud menagih cinta daripada. Sirine ombak memecah sunyi, membawa kisah hati yang diuji. Dahulu berkuasa, kini terpenjara di buana fana, tiada berdaya. Kasih nan agung pada alam yang hilang, kini tinggal bayangan di hati yang malam. Syahdu malam bayangan membelenggu, hati merintih merindu yang lalu. Datanglah cahaya memadamkan bara, namun takdir memisah dua dunia. Dia hadir membawa suluh kebenaran, kata-katanya embun sejukkan rimbunan. Jiwa yang gersang kini bersemi iman, mengenal Tuhan di setiap perjalanan. Terpautlah hati pada budi dan tulusnya, rasa cinta bersemi di jiwa yang dahaga. Syahdu malam bayangan membelenggu, hati merintih merindu yang lalu. Datanglah cahaya memadamkan bara, namun takdir memisah dua dunia. Dia hadir membawa suluh kebenaran, kata-katanya embun sejukkan rimbunan. Jiwa yang gersang kini bersemi iman, mengenal Tuhan di sedua dunia. Antara alam fana dan gaib yang terikat, ikatan kasih terhalang tiada dapat disatukan. Walau hati merelakan, jiwa tersiksa, mengapa cinta ini takdirnya berbeza? Ombak berlagu mengiringi pilu, kisah hati terhijab, cinta tak bertemu. Hingga ke akhir nanti di pantai ini, terpahat rindu pada kasih ilahi. Antara alam fana dan gaib yang terikat, ikatan kasih terhalang tiada dapat disatukan.